Nampak tak saya punya screen recording has stopped. Sekejap ya. Stop pula screen recording ni. Okey, nampak tak saya punya screen sekarang ni? Nampak. Okey. So sekarang ni kita nak tengok kalau kita ada function fx, kalau kita ada function fx sama dengan sin x, macam mana dengan menggunakan Maclaurin series expansion kita boleh dapat this function x minus x cube over 3 factorial plus x power of 5 over 5 factorial. Macam mana kita dapat yang ini? Okay, dengan menggunakan formula Maclaurin series expansion. Okay, so sekarang ni formula Maclaurin series expansion adalah fx sama dengan f0 plus f prime 0 x plus f double prime 0, okay, bahagi dengan 2 factorial x kuasa 2 tambah dengan f triple prime 0 bahagi dengan 3 factorial x kuasa 3 tambah dengan, okay, dot lah. Okay, so awak tahu kalau awak nak teruskan pattern dia sama je. Kalau kita nak teruskan dia akan jadi f 4 kali differentiate kosong bahagi dengan 4 factorial x kuasa 4 tambah dengan seterusnya lah. Okay, so ini adalah Maclaurin series expansion. So sekarang kita ada function fx sama dengan sin x. So macam mana kita nak expand dengan menggunakan Maclaurin series expansion? So now your fx is equal to sin x. Okay, so kalau awak tengok dalam awak punya expansion Maclaurin ni, awak perlukan f0, awak perlukan f prime 0, awak perlukan f double prime 0, f triple prime 0 dan kita expand satu lagi f 4 kali differentiation 0. Okay, so mula-mula kita cari dulu f0. Kita dah ada fx, kita nak cari f0, apa yang kita kena buat? Kita cuma perlu gantikan sahaja x ni dengan kosong. Okay, so bila awak gantikan x dengan kosong, awak akan dapat sin kosong. So sin kosong sama dengan berapa kelas? Sin kosong. Anyone? Boleh tekan kalkulator je kalau tak tahu sin kosong sama dengan berapa? Kosong. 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 Okay, so kita dapat f kosong sama dengan kosong. Next, kita nak cari f prime kosong. So first, sebelum kita boleh cari f prime kosong, kita kena cari dulu apa dia f prime x. Okay, maksud f prime x adalah awak differentiate fx. So differentiate sin, awak akan dapat cos x. Okay, so now bila kita nak cari f prime 0, kita cuma perlu gantikan x dengan kosong. So f prime 0 adalah cos kosong dan cos kosong sama dengan 1. Okay, okay, next kita nak cari f double prime. So kita cari dulu apa dia f double prime x. So f double prime x adalah differentiate this one, differentiate cos awak akan dapat negative sin x. Okay, so f double prime 0 adalah negative sin 0. So sin 0 adalah kosong, so negative kosong adalah kosong. Alright, next kita differentiate lagi sekali, kita akan dapat f triple prime x. So differentiate sin, awak akan dapat positive cos, tapi disebabkan ada negatif kat sini, so jawapannya adalah negatif cos x. Okay, now kita nak cari f triple prime 0. So just gantikan x ni dengan kosong, awak akan dapat negatif cos kosong. Okay, cos kosong sama dengan 1, so kita ada negatif kat sini, kita ada negatif 1 kat sini. Okay, next kita ada f 4 prime x. So maksudnya kita differentiate this one. Differentiate cos, awak akan dapat negatif sin x. So negatif dengan negatif akan bagi awak positif sin x. Okay, so f 4 prime 0 adalah sin 0. So sin 0 adalah 0. Kita buat satu lagi. Okay, f 5 prime, 5 kali differentiate of x. Maksudnya kita kena differentiate sin x. Differentiate sin x adalah cos x. Okay, so f 5 prime 0 akan jadi cos kosong.
So cos kosong adalah 1. So now kita dah ada semua. Kita nak masuk dalam Maclaurin expansion. So Maclaurin expansion adalah fx sama dengan f0 plus dengan f prime 0x plus dengan f double prime 0 bahagi 2 factorial x square plus f triple prime 0 bahagi dengan 3 factorial x cube plus dengan f fourth prime 0 bahagi dengan 4 factorial x to the power of 4 plus dengan f 5 prime 0 bahagi dengan 5 factorial x to the power of 5. Kita buat sampai x power of 5. Alright? Tapi kalau soalan tak bagi tahu, cukup dah sampai awak buat x to the power of 3, 4 term. Okay, term yang pertama, term yang kedua, term yang ketiga, term yang keempat kalau soalan tak minta. Tapi kalau soalan mention, okay, you kena buat expansion sampai x to the power of 5, so you buatlah sampai x to the power of 5. Alright? So now kita masukkan nilai yang kita dapat tadi, f0 kita adalah kosong. So kat sini kita ada kosong tambah dengan, okay, f prime 0 kita adalah 1. 1 darab dengan x tambah dengan f double prime 0 kita adalah kosong. So kosong bahagi dengan 2 factorial. 2 factorial adalah 2 darab dengan x square. Okay. Tambah dengan f triple prime adalah negative 1. So ada negative 1 bahagi dengan 3 factorial adalah 6 x kuasa 3. Tambah dengan f fourth prime. F fourth prime adalah kosong. So kosong bahagi dengan 4 factorial adalah 24. 4 kali 3 kali 2. Okay, so x to the power of 4 tambah dengan f fifth prime. F fifth prime adalah 1, so 1 bahagi dengan 5 factorial. 5 factorial berapa kelas? Cuba tekan kalkulator. 5 factorial 60, 120. Betul? Betul. 120 x kuasa 5. Alright, so bila kita dah masukkan nilai ni, kita cuba tengok yang mana kita boleh buang. Ni kosong ni tak ada dah lah. Yang ni kosong kan. Kosong bahagi 2 kosong. Kosong darab x square kosong. So tak ada. Kosong bahagi 24 kosong. Kosong darab x 4 kosong. So dah hilang. So yang tinggal dalam awak punya Maclaurin expansion untuk sin x ini hanyalah 1 darab x tambah dengan tolak 1/6 x cube. Ataupun awak boleh tulis juga dengan x cube per 6. Okay. X cube per 6. Okay, x cube darab dengan 1, x cube. Okay, tambah x to the power of 5 darab dengan 1. So, awak dapat x to the power of 5 bahagi dengan 120. Okay, so awak dapatlah the expansion of Maclaurin series tadi dengan untuk sin x. So, kalau tengok sama je, cuma dekat sini dia tak expand 3 factorial. 5 factorial, okay, 3 factorial 6, 5 factorial 120. So x minus x cube over 6 plus x to the power of 5 over 120. Yang ini sebab dia expand sampai x to the power of, okay. So sebenarnya awak boleh dapat apa yang ada dekat table ni hanya dengan menggunakan expansion of Maclaurin series macam yang saya tunjukkan ni. Cuma kita kena tahu macam mana cara kita nak buat Maclaurin series punya expansion. Alright. So now kita nak tengok exercise yang saya bagi sebelum ni tentang Maclaurin series expansion sebelum kita pergi ke binomial series. Okay, so tengok yang first. Find the first 3 non-zero term. Okay, the first 3 non-zero term. Maksudnya dia nak, kalau yang kosong tu dia tak kira. So awak kena cari sampai awak dapat 3 term yang bukan kosong. First 3 non-zero term of Maclaurin series for ln 1 plus x. Hence, estimate integration of negative 1 to 1 ln 1 plus 2x dx. Okay. So macam mana kita nak buat dia ni? First kali kita kena expand ln 1 plus x. Okay. Walaupun kalau awak tengok dekat table ni dah ada dah sebenarnya. Tapi saya nak tunjuk macam mana nak expand ln 1 plus x. So this one is ln 1 plus x. Okay. X minus x square over 2 plus x cube over 3 minus x4 over 4. So kita nak tengok macam mana kita nak expand ln 1 plus x. Okay. So sebelum tu saya tulis dulu Maclaurin series expansion fx adalah f0 plus dengan f prime 0 x plus dengan f double prime 0 over 2 factorial x square
plus dengan F triple prime 0 over 3 factorial X cube. Alright, so kita akan expand this function which is ln 1 plus X dengan menggunakan this formula of Maclaurin theorem. So sekarang kita punya Fx adalah ln 1 plus X. Okay, Fx kita adalah ln 1 plus X. So apa yang kita kena cari dekat sini adalah F0. Maksudnya kita kena gantikan X ni dengan 0. So bila awak ganti X dengan 0, F0 awak akan jadi ln 1 plus 0. So 1 plus 0 adalah 1. So awak akan dapat ln 1. Awak tekan calculator, ln 1 is equal to 0. Okay, so now you have settled with the first term, this one, but your first term give you 0. So dia tak dikira sebab dia kata dia nak first 3 non-zero term. 3 non-zero term. Maksudnya dia nak 3 term yang bukan kosong. So term yang kosong dia tak kira. Okay, so kita kena teruskan expand kepada F prime X. Okay kelas. Kalau kita ada ln X, differentiate ln X awak dapat apa? Ada ln X, differentiate ln X dapat apa? 1 over X. 1 over X. Okay, 1 over X. Kalau kita ada ln 2x plus 2, for example. Okay, differentiate ln 2x plus 2, awak akan dapat 1 over 2x plus 2, tapi belum lagi complete. Awak kena darab dengan differentiate pula yang dalam kurungan ni. Differentiate 2x, awak dapat 2. Differentiate 2, dapat kosong. So, ini adalah jawapan dia. Okay, ataupun kita boleh darab 2 darab 1, 2. So, awak akan dapat 2 over 2x tambah 2. Okay, so cara untuk kita differentiate ln, awak akan dapat 1 over x, then awak kena differentiate this term x. So this one, because of awak just need to differentiate x, so awak dapat differentiate x sama dengan 1 dan dengan 1 kat sini lah. That's why kita differentiate ln x, kita hanya dapat 1 over x. Okay, so same goes to the term yang kita ada sekarang ni. Okay, kita ada fx sama dengan ln 1 plus x. So differentiate ln 1 plus x, awak akan dapat 1 over 1 plus x. Belum lagi selesai. Awak kena darab dengan differentiate 1 plus x. Okay, so differentiate 1 dapat kosong. Tambah dengan differentiate x dapat 1. So bila dapat 1 ni tak payah tulis pun tak apalah. Sebab 1 per 1 tambah x darab dengan 1 awak dapat benda yang sama. Okay, so tak payah tulis 1 sini. Alright. So kalau kita nak cari F prime kosong, kita kena gantikan X kita ni dengan kosong. So kita akan dapat 1 per 1 tambah kosong sama dengan 1 per 1 sama dengan 1. So this one our first non-zero term. Dah dapat dah 1 term. Dia nak sampai 3. So kita teruskan lagi. Okay, kita nak cari F double prime X. So macam mana nak cari F double prime X? You need to bawa yang bawah ni naik atas dulu. Baru awak boleh differentiate. So bila awak bawa naik atas, dia akan jadi kurungan 1 tambah X kuasa negatif 1. So kita bawa dia naik atas. Okay. Yang ini sebab dekat atas dia 1. Tapi kalau ke atas dia bukan 1. Contohnya 3 per dengan 1 tambah X. Kalau awak bawa dia naik atas, awak jangan hilangkan pula 3 ni. Dia akan jadi 3 darab dengan 1 plus X to the power of negative 1. Itu cara dia. Kita nak bawa dia naik atas. Alright. So now, bila kita bawa dia naik atas, barulah kita boleh differentiate. Okay, kita nak cari F double prime X. So bila kita differentiate, caranya sama. Kuasa ni kita bawa pergi depan. So kita ada negative 1. Darab dengan 1 tambah dengan X. Kuasa ni kita tolak 1. So negative 1 tolak 1, kita dapat negative 2. Alright. Kita dapat negative 2. Boleh kat sini? Boleh kelas? Okay. So now kita nak cari F double prime 0. So kita gantikan X ni dengan 0. It's easy if you bawa balik dia turun ke bawah. So awak akan dapat negative 1 bahagi dengan 1 plus X to the power of 2. Okay, so kita gantikan X ni dengan kosong, akan dapat negative 1 bahagi dengan 1 tambah kosong kuasa 2. Okay, 1 tambah kosong 1, 1 kuasa 2, 1.
Negatif 1 bahagi 1, negatif 1. So awak dah dapat second term yang bukan kosong. So kita teruskan lagi sebab kita nak 3 term. Sekarang kita baru ada 2 term, kita nak 3 term. So kita teruskan lagi F triple prime X. Okay, so senang awak differentiate sahaja daripada sini. Kuasa bawa pergi depan. So negatif 1 darab dengan negatif 2, awak akan dapat positif 2. Okay. 1 tambah X, kuasa ni tolak 1, so negatif 2 tolak 1, awak dapat negatif 3. So this one is F triple prime. Now kita nak cari F triple prime 0. Okay, so kita bawa balik dia turun ke bawah. This one kita bawa balik dia turun ke bawah. So dia akan jadi 2 bahagi dengan 1 tambah X kuasa 3. So kita gantikan X dengan kosong, awak akan dapat 2 bahagi dengan 1 tambah kosong kuasa 3. So 1 tambah kosong 1. 1 kuasa 3 1. 2 bahagi 1 sama dengan 2. Okay, so awak dapat dah 3 term yang non-zero. So kita dah boleh stop dekat sini. Okay, so bila kita dah boleh stop dekat sini, kita masukkan all this value ke dalam kita punya expansion. Di mana expansion kita ni ada F0. Okay, F0 kita kosong. Saya tulis lah kosong, nak tulis semua. Okay, tak payah tulis pun tak apa, tak ada kosong. And then kita ada F prime 0 X. So F prime 0 kita ada 1 dalam X plus F double prime 0 bahagi 2 factorial. So F double prime 0 kita ada negative 1. So kita ada negative 1 bahagi dengan 2 factorial. So 2 factorial adalah 2X tambah F triple prime 0. So F triple prime 0 kita adalah 2. Okay. Tambah 2 bahagi dengan 3 factorial. 3 factorial adalah 6X kuasa. Okay. So daripada sini awak akan dapat X positive and negative will give you negative 1 over 2 X square. Ataupun awak boleh tulis dia sebagai X square over 2 because X square times 1 is X square. Okay. Plus. Okay, this one boleh kecilkan jadi 1 over 3 X cube ataupun X cube over 3. So inilah expansion untuk ln X. Sama je awak dapat macam yang table bagi X tolak X square over 2 plus X cube over 3. Kalau awak sambung akan dapat minus X4 over 4. So macam mana dia dapat this expansion is from the Maclaurin's theorem. So dia dapat benda yang sama. Okay, so ini expansion untuk 1 plus X ln. Okay. Soalan yang pertama suruh kita cari ln 1 plus X. Dan dia suruh kita estimate the integration from negative 1 to 1 untuk ln 1 plus 2X. Okay, kita kena gantikan ln 1 plus 2X ni dengan expansion. Tapi macam mana kita nak kaitkan dengan yang kita dah cari ni tadi? Okay, so kalau awak compare ln 1 plus X kita dah cari tadi. Sekarang dia suruh kita cari untuk ln 1 plus 2X. So kalau awak compare, beza dia hanya dekat nilai X ni. X dia sama dengan 2X. Okay. So macam mana kita boleh buat? Kita boleh guna expansion yang kita dah buat tadi ni. Okay, expansion yang kita dah buat tadi ni, kita cuma perlu gantikan nilai X dia ni dengan 2X. Okay. Because this one is for ln 1 plus X. Kalau kita nak ln 1 plus 2X, kita hanya perlu gantikan X ni dengan 2X. Sebab kalau awak tengok, sini X, sini 2X. So kita perlu gantikan sahaja. So gantikan X dengan 2X, awak akan dapat expansion yang baru. 2X minus dengan 2X kuasa 2 bahagi 2 tambah dengan 2X kuasa 3 bahagi 3. Okay. So daripada sini awak akan dapat 2X. Okay. 2X kuasa 2 adalah 4X kuasa 2 bahagi 2. Okay, 2 kuasa 2, 4. X kuasa 2, X kuasa 2. Tambah dengan 2X kuasa 3 adalah 8X kuasa 3 bahagi 3. Okay, so awak dah dapat expansion untuk ln 1 plus 2X sekarang. This is the expansion. Okay, soalan minta awak estimate value integration negative 1 to 1. Negative 1 to 1. Okay. Negative 1 to 1
ln 1 plus 2x. Okay, so apa yang awak boleh buat adalah awak integrate daripada negative 1 to 1 dia punya expansion. Sebab dia punya expansion ni sebenarnya mewakili function ni. That's why kita buat expansion. Sebab kalau awak nak integrate ln tak boleh. Okay, awak integrate ln susah, dia kena guna by substitution. Okay, kita kena guna by substitution. So kita ada another cara macam mana kita nak integrate ln, iaitu dengan menggunakan dia punya expansion. So sekarang awak tahu ln 1 plus 2x boleh digantikan dengan this expansion. Okay, boleh digantikan dengan this expansion. So kita masukkan, gantikan sahaja. So sekarang kita, instead of kita integrate ln 1 plus 2x, kita akan integrate 2x minus, so ini boleh kecilkan, 4 over 2 is 2x square plus 8 over 3x cube dx. Okay, so nak integrate ni lagi mudah lah. Kita integrate satu-satu. Okay kelas, so integrate sama-sama dengan saya. Integrate 2x dapat apa? 2. Ha? Integrate sayang, bukan differentiate. Integrate. 2x kuasa 2. 2x kuasa 2 bahagi 2. Kalau differentiate dapat 2. Kalau integrate, kalau 2x, kuasa dia 1 ni asalnya. So bila kita integrate, kuasa dia kita tambah lagi 1, dia akan jadi kuasa 2 dan bahagi dengan kuasa yang. Okay, so this one is integration. So 2x power of 2 bahagi 2 minus dengan this one akan jadi 2x kuasa 3 bahagi 3. Okay. Plus dengan 8x kuasa 4 bahagi, kat bawah ni ada 3, bahagi lagi dengan 4. Okay, darab dengan 4. Ataupun kalau nak mudah, kalau awak takut keliru, awak tulis je dulu 8 per 3. Okay, x kuasa 3 kita differentiate, kita akan dapat x kuasa 4 per 4. So ini darab. Okay, so ini adalah hasil integration, bukan differentiate, integrate. Okay, so daripada negative 1 ke 1. So now you just need to masukkan nilai 1 dengan negatif 1. So yang mana kita boleh kecilkan, kita kecilkan. This one dengan this one boleh cancel out. 8 dengan 4 boleh kecilkan, so tinggal 2 per 3 x kuasa 4. Okay, so sekarang kita gantikan 1 dulu masuk dekat dalam sini. So kita akan ada 1 kuasa 2 tolak dengan 2 darab dengan 1 kuasa 3 bahagi 3. Tambah dengan 2 per 3, 1 kuasa 4, tolak, masukkan pula negatif 1, so akan dapat negatif 1 kuasa 2, tolak dengan 2 darab negatif 1 kuasa 3 bahagi 3, tambah dengan 2 per 3, negatif 1 kuasa 4. Okay. So, boleh tekan kalkulator, boleh cari apa nilai dia. Kat sini awak ada 1, tolak dengan 2 per 3, tambah dengan 2 per 3, awak akan dapat 1 kat sini. Okay, dekat sini awak akan dapat, okay, sini tolak, so tolak. Negatif 1 kuasa 2, 1 tambah dengan 2 per 3, awak akan dapat 5 per 3. 5 per 3 tambah dengan 2 per 3, awak akan dapat 7 per 3. So kat sini 7 per 3. So 1 tolak 7 per 3 sama dengan negatif 4 per 3. So inilah dia value dia. Okay. So ini bila dia suruh awak estimate. Idea dia sebenarnya nak bagi tahu kita, okay, kita boleh estimate suatu function hanya dengan menggunakan dia punya expansion untuk dapat lagi mudah. Sebab instead of awak nak ln, awak boleh integrate expansion dia, which is kita integrate dia punya expansion lagi mudah sebab dia melibatkan x sahaja. Okay, dia tak ada ln, dia tak ada sin, dia tak ada cos. That's why kita gunakan expansion untuk sesuatu function. So dia adalah alternative way macam mana kita nak cari nilai untuk sesuatu function. Okay, so kita tengok soalan yang kedua. Obtain the Maclaurin series for fx equal to exponent negative x up to the term x to the power of 3. Hence, find the Maclaurin series for gx sama dengan 2 exponent 4x. Okay, so kita buat satu-satu. Kita buat soalan yang pertama dulu. Okay, soalan dia yang pertama adalah dia suruh kita
cari expansion untuk this function sampai ke term x kuasa 3. Okay, so saya tulis dulu expansion Maclaurin series expansion fx sama dengan f kosong tambah dengan f prime kosong x tambah dengan f double prime kosong bahagi 2 factorial x square tambah dengan f triple prime kosong bahagi dengan 3 factorial x. Okay, so sebab dia nak sampai x cube, kita buat sampai x cube lah. Okay, so yang pertama kita kena cari dulu apa dia f kosong. Kita ada fx kita dah diberi pada awak, eksponen negatif x. So f kosong awak hanya perlu gantikan x dengan kosong. So awak ada eksponen negatif kosong. Okay, so eksponen negatif kosong adalah 1. Okay, apa-apa benda pun kalau dia kuasa dengan kosong, kita akan dapat 1. Okay, sini negatif kosong adalah kosong. So eksponen kosong adalah 1. So kita ada 1 kat sini. Okay. Next, kita kena cari f prime kosong. So, kita cari dulu f prime x. Okay, differentiate eksponen ni lagi mudah. Okay, saya ulang ulang kita revise macam mana nak differentiate eksponen. Kalau kita ada fx sama dengan eksponen 3x contoh. Macam mana kita nak differentiate eksponen 3x? Okay, so nak differentiate eksponen ada 2 step. Step yang pertama, copy. Maksudnya, copy balik semua dekat sini. Eksponen 3x. Step pertama. Step yang kedua, awak kena darab dengan differentiate kuasa dia ni. So, differentiate 3x, awak akan dapat 3. Okay. So, awak akan dapat f prime x sama dengan 3 eksponen 3x. Okay, contoh. Lagi. 4 eksponen 5x. Macam mana kita nak differentiate? 4 eksponen 5x. Okay, macam mana kita nak differentiate? Ingat, dia punya step yang pertama untuk differentiate eksponen, salin balik. 4 eksponen 5x. Okay. Step yang kedua, differentiate kuasa dia. So, differentiate kuasa dia, awak dapat, differentiate 5x dapat 5. So, darab dengan 5. So, f prime x awak adalah 5, darab dengan 4, 20 eksponen 5x. Itu cara macam mana nak differentiate eksponen kalau awak dah lupa. Okay. So now we have negative exponent, exponent negative x. So macam mana kita nak differentiate exponent negative x? Step yang pertama salin balik. So exponent negative x. Step yang kedua awak kena darab dengan differentiate kuasa. So differentiate negative x dapat apa? Differentiate negative x. Negatif 1. Negatif 1. Okay. So, akan dapat negatif eksponen negatif. Kita nak f prime 0. So, nanti kita akan dapat negatif eksponen negatif kosong. So, eksponen kosong adalah 1. Kita ada negatif kat depan. So, we have negative 1 here. Right? Next. F double prime x. So, f double prime x, awak kena differentiate this one. Okay, so step yang pertama salin balik negatif eksponen negatif x. Jangan tertinggal 1 pun. Dan darab dengan differentiate negatif x, awak dapat negatif 1. So negatif and negatif will give you positive. So you will have eksponen negatif x. Okay, so f double prime 0 adalah eksponen negatif 0. So 1 balik. Okay, and we have the last term which is f triple prime. So kita nak differentiate. So f triple prime x. So dia akan dapat sama lah. Okay, differentiate eksponen, salin balik eksponen negatif x, darab dengan differentiate kuasa dia negatif 1. So akan dapat negatif eksponen negatif x. So bila kita gantikan x dengan kosong, untuk cari f triple prime 0, kita akan dapat negatif eksponen negatif kosong. So eksponen kosong 1, awak ada negatif kat depan. So you have negatif 1 here. So apa dia expansion untuk fx sama dengan eksponen negatif x? So kita cuma masukkan saja dalam formula Maclaurin series ni. F0, so F0 kita adalah 1. 1 tambah F prime 0. So F prime 0 kita adalah negatif 1. X tambah F double prime 0. So F double prime 0 kita adalah 1. 1 bahagi dengan 2 faktorial. 2 faktorial adalah 2x kuasa 2 tambah f triple prime 0. So f triple prime 0 kita adalah negatif 1
bahagi dengan 3 faktorial. So 3 faktorial adalah 6x kuasa 3. So bila awak dah masukkan dalam formula ni, kita cuba simplifikan. Okay, kita cuba simplifikan. Tengok mana yang kita boleh simplify. Alright, so here if you see plus and minus, it will become minus. So you have here 1 minus x. Okay, plus dengan this one boleh darab x square darab dengan 1, you will have x square over 2. Okay, negative and positive will give you negative. X cube darab dengan 1, you have x cube over 6. So inilah dia expansion untuk eksponen negatif x. Okay, so ini adalah expansion untuk eksponen negatif x. Awak dah cari. Sekarang next soalan minta kita cari the Maclaurin series for 2 eksponen negatif 4x. Awak tak perlu dah nak expand macam yang kita buat ni, kita cuma perlu kaitkan sahaja. Sekarang soalan minta kita cari expansion untuk 2 eksponen negatif 4x. Okay. Awak dah ada expansion untuk eksponen negatif x. So apa yang awak boleh nampak beza dia, pertama ada 2 kat depan. Tak ada masalah, kita boleh tulis je 2 kat depan. Okay. Darab dengan eksponen negatif 4x. Kita dah ada expansion eksponen negatif x. So kalau awak tengok dekat sini, beza dia cuma ini sahaja. Sini x, sini 4x. Okay. So apa yang kita boleh buat? Kita boleh dapatkan expansion dengan cara gantikan x ini dengan 4x. Sebab itu sahaja beza kedua-dua function. So semua x kita ganti dengan 4x. Jangan lupa ada 2 kat depan sebab untuk function ni ada 2 kat depan. Okay. Dan kita tulis balik. Semua expansion ini cuma gantikan x dengan 4x. So sekarang kita ada 1 minus x ganti dengan 4x. Tambah dengan 4x kuasa 2 bahagi 2. Tolak dengan 4x kuasa 3 bahagi 6. Okay. So sekarang awak cuma perlu simplify. Memudahkan apa yang awak boleh mudahkan. Kita tengok satu-satu. So kita ada 2 kat luar kurungan. So dalam kurungan kita ada 1 tolak 4x tambah dengan 4 kuasa 2 16 x kuasa 2 bahagi 2 tolak 4 kuasa 3, awak akan dapat 16 darab 4 64. Okay. X kuasa 3 bahagi 6. Okay. Lepas tu kita darabkan 2 ni dengan semua yang ada dekat dalam kurungan ni. Okay, 2 darab dengan 1, awak akan dapat 2. 2 darab dengan negatif 4x, awak akan dapat negatif 8x. Okay. 2 darab dengan 16 per 2. So 2 dengan 2 ni boleh potong. Tinggal positif 16x kuasa 2. Okay, 2 darab dengan this one. Okay. 2 darab negatif 64 bahagi 6x kuasa 3. So 2 dengan 6 ni boleh simplify. Tinggal 3 kat bawah. So awak dapat negatif 64 bahagi 3x kuasa 3. So inilah dia expansion untuk 2 eksponen negatif 4x. Okay. Kita tak perlu expand lagi sekali. Kita cuma tengok kaitan dengan apa yang kita expand tadi. Tadi kita expand eksponen negatif x. Sekarang dia nak eksponen negatif 4x. So x ni kita tukar dengan 4x. Masukkan sajalah expansion yang kita ada tadi. Alright. Boleh kelas? Boleh. Boleh. So next, kita tengok soalan nombor 3. Kita tengok soalan nombor 3. Okay, soalan nombor 3. Obtain the first 4 term of the Maclaurin series expansion for x plus 1 to the power of 1/3. Use the expansion to approximate set 3 cubic root. Okay, ataupun set 3 1.02. Okay, so kita kena buat satu-satu. Okay, kita kena expand dulu x tambah 1 kuasa 3. So sama ada awak nak expand menggunakan Maclaurin series expansion yang kita buat tadi, ataupun awak boleh directly refer kepada table ni. Kalau awak refer kepada table, awak boleh nampak dekat sini. Kita akan guna this one. Okay, sekejap saya snap. Senang sikit lah.
refer. So kalau awak tengok pada table ni, okay, ni table kita tadi, table McLaurin series. Okay, kalau awak nak guna expansion, nak buat sesuatu pun tak ada masalah. Kalau awak nak refer kepada table McLaurin series ni, awak tengok sini function awak adalah X tambah 1 kuasa 1/3. So awak boleh guna this one, X tambah 1 kuasa N. Okay, ini expansion dia. Sekarang kalau awak tengok dalam kurungan ni sama, X tambah 1, ini pun X tambah 1 dalam kurungan. Cuma N sahaja yang berbeza, iaitu 1/3. Okay, so kita tahu kat sini, kita punya N adalah 1/3. So kita cuma kena masukkan saja dalam expansion ni. Okay, so untuk X tambah 1 kuasa 1/3, expansion dia adalah 1 plus NX plus N darab N minus 1 bahagi 2 factorial X square plus N darab N minus 1 darab N minus 2 bahagi dengan 3 factorial X cube. Okay, so ini adalah expansion untuk X plus 1 power N. Okay, power N. Ini expansion dia. Sekarang kita ada X plus 1 power 1/3. So maksudnya nilai N kita adalah 1/3. So apa yang awak perlu buat hanyalah gantikan saja 1/3 ke dalam N ini. Okay, so awak akan dapat 1 plus 1/3 multiply by X. Okay, plus dengan 1/3 multiply by 1/3 minus 1 bahagi 2 factorial X kuasa 2 tambah dengan 1/3 and awak N 1/3 So 1/3 minus 1, 1/3 minus 2 bahagi dengan 3 factorial X kuasa 3. Okay, yang ini sebab kita tengok pada table, so kita tak perlu expand lah, kita cuma masukkan saja nilai. Okay, so now apa yang awak perlu buat, awak perlu selesaikan ni, awak cari kalkulator, apa dia nilai 1/3 darab 1/3 tolak 1 bahagi 2 factorial. Apa dia nilai 1/3 darab 1/3 tolak 1 darab 1/3 tolak 2 bahagi 3 factorial. Okay, so awak akan dapat jawapannya adalah okay, 1 plus with X over 3 untuk this one. X darab 1X over 3. Okay, yang this one awak akan dapat tolak 1/9. Semua sekali awak akan dapat minus 1/9. So awak akan dapat X square over 9 here. Awak cari nanti. Okay, and this one awak akan dapat 5/81. So you will have plus 5/81 X cube. So this one is the expansion of X plus 1 to the power of 1/3. Okay, ini adalah expansion untuk X plus 1 to the power of 1/3. So now soalan minta kita estimate value punca kuasa 3 1.02. Okay, kalau yang ini awak tukarkan dalam bentuk kuasa, awak akan dapat 1.02 kuasa 1/3. Sama dengan apa yang kita ada sekarang ni. Okay, cumanya dalam kurungan dekat sini adalah X plus 1, dalam kurungan kita adalah 1.02. So awak kena cari apa dia nilai X. Macam mana caranya, awak samakan. Okay, dalam kurungan ni ada X plus 1, so X plus 1 equal to 1.02 nilai yang kita nak cari. Therefore, X sama dengan positif 1 ni bawa pergi sebelah jadi negatif. So you will have 1.02 minus 1. So X sama dengan 0.02. So apa yang awak perlu buat untuk estimate value ni, awak gantikan saja nilai X yang awak ada dekat sini dengan 0.02. Okay, so awak akan dapat nilai 1.02 power of 1/3 sama dengan 1 plus 0.02 bahagi 3 tolak 0.02 kuasa 2 bahagi 9 tambah 5/81 darab 0.02 kuasa 3. So dengan kalkulator, okay, awak akan dapat nilai dia, kita letak estimate, yang ini adalah tanda estimate. Okay, 1.0066. Sebenarnya awak boleh tekan kalkulator je, tapi this one is the way
the alternative way how to find the value of function without using calculator. Okay, so because kita dah ada expansion, daripada expansion ni sebenarnya kita boleh estimate any value of function. Okay, cumanya awak kena carilah berapa nilai x ni yang awak nak gantikan supaya awak dapat dalam kurungan adalah 1.02. Alright, so ini untuk soalan nombor 3. Kita tengok last question nombor 4, ada 6 soalan tapi kita sempat buat sampai nombor 4. Nanti yang the rest tu saya akan bagi jawapan. Okay, dengan binomial expansion. Kalau sempat minggu depan kita punya kelas kita bincang binomial expansion punya latihan dan juga partial. Okay, dan kalau awak tengok partial untuk exam final tolong buat partial kerana dia punya pattern soalan sama setiap tahun. Okay, awak akan dapat pattern soalan yang lebih kurang, cuma mungkin awak nampak sedikit perbezaan dekat nombor je. Tapi biasanya soalan dia sama lebih kurang. Kalau tanya pasal terminal lah setiap tahun. Kalau tanya pasal Medallion series lah setiap tahun. So awak kena buat latihan menggunakan partial question. So minggu depan masa kelas kita akan bincang beberapa soalan dalam partial. Okay, dan kalau sempat kita bincang sedikit tentang exercise binomial, tapi saya akan bagi jawapan. So untuk soalan nombor 4, find the Maclaurin expansion of 1 over sec 1 plus x up to the term x to the power of 3. Hence estimate the integration from -1 to 0, 1 plus x to the power of -half. Okay, so sekarang ni kita nak kena cari dulu expansion. So sekarang awak ada 1 over 1 plus x. Okay, kalau saya tukarkan this one, saya boleh tulis juga dia jadi 1 over 1 plus x to the power of half. Dengar kan saya cakap ni? Dengar kan? Dengar. Okay, so kita ada 1 over 1 plus x to the power of half. Sekarang awak boleh bawa semua nilai atas. So bila awak bawa semua nilai atas, apa yang awak dapat adalah 1 plus x to the power of -half. Okay, so sekarang sebenarnya kita nak cari Maclaurin expansion untuk this function. So awak boleh simply refer kepada table, kita menggunakan benda yang sama. Okay, kita gunakan benda yang sama macam kita guna tadi. Okay, so kalau awak tengok dekat table ni, kita guna benda yang sama macam kita guna tadi, which is this one. 1 plus x to the power of n. Sekarang kita ada 1 plus x to the power of -half. So maksudnya nilai n kita adalah -half. Okay, so kita akan gunakan function yang sama macam kita guna untuk soalan yang sebelum ni. So kita ambil dia punya formula ni. Sekejap saya copy dulu. So this one is the formula. Macam mana kita nak cari expansion. Okay, untuk x plus 1 to the power of n. Okay, so sekarang kita ada x plus 1 to the power of -half. So, caranya mudah. Cuma hanya perlu gantikan n dengan -half. Okay, so kita gantikan n dengan -half, kita akan dapat 1 plus -1 over 2x plus with -1 over 2 multiply with -1 over 2 minus 1 bahagi dengan 2 factorial x kuasa 2 tambah dengan n. So n kita -1 over 2, n minus 1. So kita ada -1 over 2 minus 1, n minus 2. So kita ada -1 over 2 minus 2 divide by 3 factorial x cube. Alright, so bila awak dah masukkan nilai, awak cumkan calculator, cari apa dia value this one, apa dia value this one. Okay, so apa yang awak akan dapat adalah 1. So this one is positive and negative will give you negative x over 2. Okay, plus dengan this whole thing akan bagi awak value 3 over 8. Awak cari guna calculator. So akan dapat 3 over 8 x kuasa 2. Okay, and all this value akan bagi awak -5 over 16. So akan dapat -5 over 16 x kuasa 3. So inilah dia expansion untuk 1 plus x to the power of -half. Masukkan saja nilai n ke dalam yang dia dah bagi kat table tadi. Okay, now dia suruh kita estimate the integration from -1 to 0
1 plus x to the power of negative half dx. Di mana kita dah tahu dah, kita ada dah expansion 1 plus x to the power of negative half kat sini. So apa yang awak perlu buat, gantikan saja function ni dengan dia punya expansion. So now we will integrate from negative 1 to 0. 1 minus x over 2 plus 3 over 8x square minus 5 over 16x cubed dx. So kita akan differentiate this one, dia akan jadi lagi mudah. Sorry, bukan differentiate, integrate. Okay, so dia akan jadi lagi mudah. So kita integrate satu per satu. Okay. So integrate satu, kita akan dapat, tolak. Integrate x, kita akan dapat x square over 2. Jangan lupa bawah ni ada 2 tambah 3 per 8. Integrate x square, kita akan dapat x cube over 3 tolak 5 per 16. Integrate x cube, kita akan dapat x4 over 4. Okay, so dia punya nilai from negative 1, from 0 to negative, from negative 1 to 0. Alright, so sekarang kita simplify dulu sebelum kita masukkan nilai. So kita ada x kat sini, minus 2 + 2 4, so you have x square over 4 plus 3 dengan 3 ni boleh cancel, so you have x cube over 8. 3 dengan 3 boleh cancel, so you have x cube over 8. Okay, yang ni tak ada yang boleh simplify, so minus dengan 5, 16 darab dengan 4, 64. X kuasa 4 daripada 0 ke negatif 1. Okay, so now we just need to masukkan saja nilai. Mula-mula kita masukkan kosong ke dalam ni. So kalau awak tengok semuanya akan ada kosong. Kosong tolak kosong tambah kosong tolak kosong, kosong lah. Okay, so kita ada kosong tolak dengan, okay, masukkan pula negatif 1 ke dalam X. So akan dapat negatif 1 tolak negatif 1 kuasa 2 bahagi 4 tambah negatif 1 kuasa 3 bahagi 8 tolak 5 per 64 negatif 1 kuasa 4. Okay, so ada kosong tolak dengan negatif 1 tolak 1 per 4 tolak 1 per 8 tolak 5 per 64. So ni awak boleh tekan kalkulator. Okay, so akan dapat kosong tolak dengan tekan kalkulator dapat apa ni. So akhirnya awak akan dapat the estimate value of integral adalah 1.4531. Ni awak boleh tekan kalkulator. Okay, kat sini awak akan dapat negative 1.4531. So 0 minus minus akan jadi plus, 0 plus 1.4531. So awak dapatlah this one, the estimate value of the integral. Okay, so ini cara macam mana kita nak estimate value sesuatu function hanya dengan menggunakan dia punya expansion. Alright, so untuk soalan yang kelima ni samalah. Okay, kalau awak tengok soalan yang kelima ni sama, 1 plus x kuasa half. So half ni akan jadi kita punya n. So awak guna je dia punya expansion tadi. Cari dulu apa dia punya expansion. Lepas tu awak gantikan saja, baru awak integrate. Okay, sebab dia suruh kita cari integration of 1 plus x power of half. So kita cari dulu Maclaurin series expansion untuk this one. Yang sama, formula yang sama. Ni formula dia. Okay, tapi kalau tadi n kita adalah negative half, sekarang n kita adalah half positif. So awak cari apa expansion dia, then awak gunakan cara yang sama untuk estimate the integral. Tu untuk soalan nombor 5. Untuk soalan nombor 6, dia suruh kita cari first 5 term of the function exponent 2x. Okay, so awak boleh guna sama ada table ataupun awak boleh estimate dengan menggunakan apa ni, Maclaurin series expansion yang kita buat tadi, f0 plus f prime 0 x plus f double prime 0, ataupun directly boleh guna table. Okay, sebab kalau awak tengok pada table, ni, saya kecilkan sikit. Kalau tengok pada table ni, kita ada formula untuk estimate exponent x. Ni formula dia. Sekarang dia suruh awak estimate exponent 2x.
Maksudnya nilai X ni awak cuma perlu gantikan saja dengan 2X. Okay, gantikan saja dengan 2X. So untuk kita estimate eksponen 2X, kita akan dapat 1 plus 2X plus 1 over 2 factorial 2X to the power of 2 plus 1 over 3 factorial adalah 6 2X to the power of 3. So dia sudah sampai mana? First 5 term. 5 term. So kira ni baru 1, 2, 3, 4. So we need another one. Plus with 1 over 4 factorial 2X to the power of 4. Okay, so just gantikan X dengan 2X because this one dia dah bagi ke awak expansion untuk eksponen X. Tapi kita nak cari expansion untuk eksponen 2X. Alright. So awak akan dapat dekat sini 1 plus 2X plus dengan, okay, 2 factorial adalah 2. Okay, 1 over 2 darab dengan 4X square. 2 kuasa 2, 4X kuasa 2X square plus dengan 1 over 6 darab dengan 8X kuasa 3 tambah dengan 1 over 24. 2 kuasa 4 berapa? 2 kali 2, 4 kali 2, 8 kali 2, 16 X kuasa 4. Okay, so kita boleh simplify. Kita akan dapat 1 plus 2X. 4 dengan 2 boleh cancel. So you left only with 2X square here. So 8 dengan 6 boleh simplify. So kita ada 4/3 X kuasa 3. 16 dengan 24 boleh simplify. So you will have 2 over 3 X to the power of 4. So ini adalah expansion dia. Okay, expansion untuk eksponen 2X. Next soalan suruh kita cari pula expansion untuk eksponen 2X kuasa 2. Okay, tadi kita ada eksponen 2X, sekarang kita nak eksponen 2X kuasa 2. Okay, so apa yang awak perlu buat hanyalah gantikan X dengan X kuasa 2. Sebab kita dah ada eksponen 2X. Kita nak cari eksponen 2X kuasa 2. Gantikan je X dengan X kuasa 2. So dalam ni awak akan X ni, okay. So apa yang awak akan dapat adalah 1 plus 2 X ganti dengan X kuasa 2 tambah 2 X kuasa 2 kuasa 2 tambah 4/3 X kuasa 2 kuasa 3 tambah 2/3 X kuasa 2 kuasa 4. X ganti dengan X kuasa 2. Okay, so now you will have 1 plus 2X square plus 2X. Okay, X kuasa 2 darab je. So 4 plus 4 over 3X kuasa 6 plus 2 over 3X kuasa 8. So this is the expansion for exponent 2X square. Okay, sebab tadi kita dah cari 2X. Sekarang kita nak 2X kuasa 2. So beza dia kat sini je. X dengan X square. So just gantikan X dengan X square. So awak dapatlah expansion yang baru. Okay, and now dia suruh kita cari pula integration untuk eksponen 2X square daripada 0 ke 1. So you just need to integrate all this function from 0 to 1. Okay, so awak akan dapat jawapan last dia 2.3312. Boleh try. Integrate macam biasa. Integrate 1, integrate 2X square, integrate 2X kuasa 4, integrate 4/3 X kuasa 6, integrate 2/3 X kuasa 8. Okay, so awak akan dapat this one. Okay, saya bantu integration. Okay, so kita buat satu-satu. Okay, so kita integrate 1 dapat X plus. Integrate this one, awak akan dapat 2X kuasa 3 bahagi 3. Okay, kuasa tambah dengan 1 bahagi dengan kuasa yang baru. Tambah 2X kuasa 5 bahagi 5. Tambah 4/3 darab X kuasa 7 bahagi 7. Tambah dengan 2/3 darab X kuasa 9 bahagi 9. So dia punya value daripada 0 ke 1. Awak cuma masukkanlah nilai X sama dengan 1. Tolak dengan nilai X sama dengan 0. So awak akan dapat the estimate value is this one. Okay, so this is how we want to use the MAT285 series untuk kita estimate kita punya function. Okay kelas, boleh Boleh. Boleh. Okay, so that's all for today. Sorry sebab terlewat sikit. So kita akan sambung insyaAllah next week
dengan latihan binomial dan juga pastikan awak buat beberapa contoh partial question. Nanti saya bagi tahu tahun bila. Okay, so kita akan bincang minggu depan dalam kelas bagi kita dah habis syllabus, dan pada masa yang sama please be prepared for your test, for your assessment 3 hari Rabu malam nanti. Subtopik macam yang saya dah hantar dekat dalam Telegram. Alright, so later saya akan upload recording ni dan saya akan bagi link untuk awak tengok semuanya kalau awak nak tengok lah. Okay, so thank you everyone. Thank you. Assalamualaikum. Thank you, Doktor. Waalaikumsalam. Thank you, Doktor. Thank you. Thank you, madam. Thank you, madam.